Hello guys, assalamualaikum. Welcome back to my channel Syarusani. Thank you sebab dah 500 subscribers. Dan kita akan buat giveaway video kali ni. Sebelum tu, video kali ni kita nak beli ice gruel yang macam joker je. Alah, bising lah pet ni. Sorry. Ada lagi minyak dia. Bahaya. Okay, beli sini kan. Tak tahu lah dapat tak. Bajet 1500. 1600. Awal. Wih, bunyi tu ada. Sekejap aku reload eh. Okay dah. Dah okay dah. Ni aircon biasa. Light pun sikit. Okay, kita sambung dekat ais. Rasanya ais ni boleh lah lawa dia. Bismillahirrahmanirrahim. Kita open je. Sakit kan? Sakit sikit. Dia slow. Bismillahirrahmanirrahim. Ada orang kata yang lain beli kat cap store ada luck, tapi cap beli sendiri tak ada pula. Mana sini yang tadi? Ush, yes lah. Hai, fikir punya lah susah nak dapat. Dah 30 rasanya ni boleh ni. Bismillah. Aduh, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yes, dah. Sekarang kita dah boleh redeem. Redeem di sini. Dah senang je. Tak sampai lah 1000. Berapa? 8 boleh lah. Dah ada 4 lagi. Ni lagi 1. Kasih lah. Cuba try beli 1. Mana tadi? 1. Izin beli 1 ya. 1 je. Tak nak banyak. Yes. Tepat-tepat. Tapi tak best. Tapi kat redeem weapon royal voucher. Mana beli anda beli? Kita cuba. Nah, susah ni. Bismillah. Ni. Aku cinta padamu. Yes. Dapat merdeka. So pakai yang tadi tu. Salah. Ha, jangan. Seram eh. Baju kena ada design ungu. Baju ke ada tak ya pakai macam ni lah. Macam biasa lah main Crash Squad. Crash Squad apa? Crash Squad. Crash Squad rank lah. Aku rasa tak boleh lah. Dia pakai ni. Yang mana nak join giveaway tu, tengok sampai habis tau video ni. Last video nanti aku bagi tahu cara dia. Macam biasa je. Simple. Pemenang 3 orang bertuah membership weekly. Sorry, ada orang call. Dia tak kena letup lagi. Macam nak call kan. Aduh, majulah. Seorang je pun. Kan ni? Kan? Mana? Saya budak baik. Bukan jenis tembak kotak.
Awal-awal beli air, best tak beli. Bagus ni. Janganlah call. Nanti kan kena blok kan sakit. Takkan kiri tak ada orang kan? Weh, jangan kena weh. Aduh. Bagus. Tak beli van lagi. Minta tolong member lah. Hanzo sentiasa melindungi diri kita. Wih. Kita kena tengok dia seorang kat ni. Dah tahu lah. Dah tahu lah, dah tahu lah. Yes. Wih. Hanzo sentiasa melindungi, wey. Baik, Hanzo. Ni demi kita ni. Hanzo. Mana seorang lagi tu? Oh, nampak kat dalam. Aduh, Hanzo. Kau nak kiri ke kau nak kanan? Ha, kau nak kiri nak kanan? Ha? Kita kena ikut sana. Ada member ke sana? Aduh, parah. Yoi, tolong! Aku fikir aku ada air lagi. Aku harap ni boleh bayar ni. Just been so lonely, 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 lonely. Kayak yang lainnya. Bawah tuan nampak. Kena. Yes. Done for this video, guys. Yahoo, think aku. Eh, ni. Sejak ni. Itu.
Okay, yang korang macam mana nak menang giveaway? Korang kena like, subscribe, share and comment ID korang. Lepas tu, komen yang baik-baik, positif. Okay. Okay, sampai situ je video kali ni. Assalamualaikum and bye-bye. Eh, kejap. Awal bye-bye. Jangan lupa beli diamond dekat cap store. Sebab ada orang yang luck tapi aku spin tak ada luck. Tak apa, itu bukan rezeki aku lah. Rezeki masing-masing. Okay, thank you. And bye. Assalamualaikum.